Jeng ke jeng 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 jeng. Salam sejahtera, salam satu Malaysia Syah dari SMS, dan pada kali ini kita akan mereview SHF Kamen Rider Tycoon Ninja Form. Kamen Rider Tycoon daripada siri Kamen Rider Geats, di mana Ninja Form ni hampa boleh katakan form signature dia. Sama macam Buffer, hampa sepatutnya dapat kotak coklat sebab Tycoon ni rilis eksklusif. Keluar saja daripada kotak dan aku tak perlu ulang banyak kali. Hampa pun tahu betapa cantiknya line SHF Geats. Dia punya proportion, dia punya detail, semuanya lawa. Walaupun ada gambar yang menunjukkan sepatutnya helmet Tycoon ni besar lagi, tapi lantak aku tak beli. Sedikit pesanan khidmat masyarakat, please berhati-hati dengan bahagian belakang helmet Tycoon ni. Tak adalah fragile ke apa, tapi benda ni dah lah tajam nipis pula tu, so hati-hati je lah. Size comparison, Tycoon ni size standard untuk SHF 112. Untuk aksesori, pertama sekali hampa akan dapat tangan. Tangan dia all bone joint, so nak tukar tarik saja. Hampa akan dapat 5 pasang tangan kiri dan kanan, termasuk sepasang tangan untuk pegang weapon. Dan weapon signature untuk Ninja Form, Ninja Dweller. Tak mengejutkan, untuk weapon SHF sangat cantik. Sama macam dalam show, hampa boleh pecahkan weapon ni ke dua bahagian. Dan bahagian disc ni hampa boleh pusing. Nak equip ke Tycoon tak susah mana pun. Untuk storage, hampa boleh attach Ninja Dweller ni di bahagian kiri atau kanan attachment point di Desire Driver. Cuma di mata aku nampak buruk weh sebab size dia. Satu lagi, attachment point Desire Driver untuk Tycoon dia tak boleh spin macam Buffer. Aku tak tahu kenapa Bandai tak kekalkan design tu. Aksesori seterusnya, hampa akan dapat Ninja Buckle. Again, very nicely detail untuk something sekecil ni. Tak sama macam buckle-buckle lain, Ninja Buckle ni ada gimmick di mana hampa boleh pusing dia punya shuriken ni. Dan kalau hampa nak, hampa boleh remove shuriken ni. Kalau hampa remove, hampa boleh nampak beberapa detail gear dalam buckle ni. Dan untuk storage, hampa boleh lekatkan buckle ni di bahagian kiri atau kanan attachment point Desire Driver. Dan aksesori terakhir buat masa sekarang, hampa akan dapat 2 biji shuriken atau nama officialnya Shuriken Arm. Shuriken Arm ni pada asalnya melekat dekat dengan siku Tycoon. Kalau hampa nak Tycoon pegang shuriken ni, tak ada mana-mana tangan spesifik, so hampa kena pakai mana-mana tangan terbuka dan hope for the best. Articulation, kepala dia boleh tengok atas takat ni, nice. Tapi nak tengok bawah tak boleh sebab dia punya dagu akan berlaga dengan bahagian depan dada dia ni. So kalau hampa nak bagi dia tengok bawah, hampa kena teleng kepala dia ke tepi sikit, bagi dagu dia masuk ke bawah, dan baru hampa boleh buat dia tengok ke bawah. Itu pun kepala dia tak nampak macam tengok ke bawah sangat. Boleh teleng side to side, pusing 360 tak ada masalah. Shoulder pad dia boleh tarik ke bawah takat ni. Tangan dia boleh tolak ke luar takat ni. Kalau hampa attach shuriken arm tu di bahagian siku, please berhati-hati bila hampa tolak tangan dia keluar, sebab ada kemungkinan shuriken arm ni bertembung dengan shoulder pad Tycoon. Mungkin tertindih atau tertekan, tapi kalau hampa tak hati-hati, kerosakan mungkin berlaku. So nak senang hidup hampa, time hampa posing tu, hampa cabut je lah shuriken tu. Tangan dia tolak ke depan 360 tak ada masalah. Bicep swivel. Berita baik, strap bawah shoulder pad dia ni sekarang getah. So I guess going forward, Bandai akan kekalkan design ni. So dah tak ada possibility benda ni patah. Berita yang tak baik, joint siku still tertolak dalam sangat. Okey lah, to be fair, walaupun joint siku dia tu tertolak dalam sangat, dia punya elbow band still cantik. Wrist swivel. Dan standard untuk SHF, boleh tolak ke atas, ke bawah, ke kanan dan ke kiri. Boleh arc ke belakang takat ni, boleh crunch ke depan takat ni. Very nice side to side. Waist rotation tak ada masalah. Dan daripada pinggang ke bawah sama macam Magnum Boost. So you know what that means. Aku tak mau ulang. So nak tengok lebih detail, silalah rujuk balik ke review Magnum Boost. Terima kasih. Sekarang tibalah kita ke gimmick utama line SHF Geats. Dan nasihat aku sama, sila buat dengan berhati-hati. Tak sama macam Buffer dan Geats, mata Tycoon ni melekat terus ke dia punya muka. So untuk Tycoon, hampa tak boleh separate dia punya mata. Beginilah rupa Tycoon bila hampa dah leraikan dia sehabis mungkin. Untuk gimmick ni, hampa akan dapat mata dan mulut untuk Geats supaya dia boleh tukar ke Ninja Form. Dan beginilah rupa dia.
Dan untuk Tycoon, hampa akan dapat muka dan mulut untuk transform dia ke entry race. Dan beginilah rupa dia. Di sini aku nampak dua masalah. Masalah pertama, sama macam buffer, Tycoon tak dapat mata yang cukup. So bila hampa tukar-tukar form, hampa takkan dapat mata yang show accurate kecuali untuk entry race. Masalah kedua, wrap hijau dekat paha Tycoon ni adalah unik design dia. So bila dia tukar-tukar form, wrapping hijau ni sepatutnya ada. Tetapi disebabkan kita tak boleh leraikan bahagian ni, kita takkan dapat langsung display yang show accurate. What a shame. Waktu tukar-tukar form, aku discover something yang menarik. Di mulut ninja form dan entry race untuk Tycoon ada label nombor 2. Bila aku cek mulut ninja untuk Gits, Magnum, Zombie, aku perasan di mulut mereka ada label nombor 1. Entry race buffer pun ada nombor 1. Aku terlupa nak ambil gambar. Entry race untuk Gits tak ada label, tapi kalau ikut design, ini design nombor 1. So apa yang aku shock di sini adalah sekarang kita ada dua design mulut. Design nombor 1 dan design nombor 2. Dan yes, design mulut ni ada beza. Daripada eksperimen aku, kepala yang menggunakan design mulut nombor 1, hampa tak boleh masukkan mulut design nombor 2. Tetapi kepala yang menggunakan design mulut nombor 2, hampa boleh masukkan mulut design nombor 1. Cuma dia punya fitting tak berapa rapat. So apa yang aku boleh simpulkan di sini, tak semua kepala boleh pakai semua mulut. Adakah benda ini akan menjadi isu? Sejujurnya aku tak tahu. Kita kena tunggu rilis di masa yang akan datang dan baru kita boleh tengok benda ni akan jadi masalah atau tidak. Tu pun kalau aku belilah. Yalah, hampa ingat aku kaya. Sekarang tibalah kita ke soalan yang terpenting sekali. Patut tak kami beli? Di mata aku, pendapat aku tentang Tycoon ni sama je macam buffer. A nice addition untuk line SHF kit, tetapi di mata aku tak menambah apa-apa yang penting sangat pun. Adakah ini mainan yang teruk? Tidak sama sekali. Sama macam buffer, isu Tycoon di mata aku adalah dia punya harga. Dengan apa yang hampa bayar, hampa cuma dapat badan yang unik. Okeylah, hampa boleh argue hampa dapat kepala sekali, but that's it. So markah aku untuk SHF Tycoon Ninja Form, aku boleh bagi 7/10. Untuk Tycoon, aku bagi lebih sikit daripada buffer sebab Tycoon ni tak ada isu QC bukan-bukan. Tetapi pada terasnya, it's the same experience. So aku cuma rekomenkan Tycoon ni kepada sesiapa yang memang nak collect line SHF Gits. Tetapi kalau hampa nak juga SHF Tycoon, nasihat aku sama macam buffer, carilah pada harga yang berpatutan. Makanya tamatlah review kita untuk kali ini. Jika hampa suka dengan review yang aku buat, silalah like, komen, share dan subscribe. Sebarang kritikan positif mahupun negatif, aku amat alu-alukan. Dengan itu, Syah dari SMS, signing out.